오케이. 저 그때 3번에. Quisiera ser tu emprendedor, quisiera ser tu antzagi, dar contoh daripada skentem. Okay. So, kita akan dapati bahawa kalau untuk prendel, dia hanya sesuai untuk selesaikan masalah bagi cohesive material. Okay. Maksudnya tanah yang jenis tanah liat. Okay. Kalau untuk terzagi, okay. Dia memberi beberapa option untuk different shape. Maksudnya different apa bentuk. Okay. Maksudnya kalau untuk strip, kita akan gunakan satu equation. Kalau untuk rectangular ataupun square, dia gunakan satu equation. Kalau untuk circle, dia menggunakan satu equation. Okay. Tetapi dia tak boleh untuk cater problem jika ada incline punya load. Seperti mana contoh dalam gambar rajah yang ini. Maknanya load tersebut kalau memerlukan satu keadaan yang mana dia incline, dia ada sengit. Contoh macam P tersebut ada alpha. Okay. Dia tak boleh digunakan oleh skentem. Oleh terzagi. Okay. Kalau skentem pula, dia hanya beza untuk dapatkan nilai NC saja. Tetapi dia masih lagi rely on terzagi. Okay. So that's why Meyerhof adalah antara yang paling detail lah. Yang mana dia beri satu equation. Okay. Tetapi dia ada pecah-pecahan dia lah untuk shape. Macam mana untuk kedalaman macam mana. Untuk incline punya load pun diberi. Okay. So untuk Meyerhof dia lebih komprehensif banding dengan mana-mana methods yang lain. Okay. Okay. So this formula yang diperkenalkan oleh Meyerhof yang dipropos pada tahun 1963. Okay. Dia beri satu sub equation, satu general equation yang mana dia ada anak-anak dia pula, pecahan-pecahan dia pula seperti mana yang ada di bawah. Okay. So dia boleh cater untuk mana-mana foundation. Okay. Sama ada dia square, dia rectangular, dia circular type. Okay. So contoh kalau yang ini C, dia ada NC, dia ada SC, dia ada IC, dia ada DC. Okay, sub equation nombor satu. Sub equation nombor dua ada pula dia punya SQ, IQ dengan DQ. Okay, dan sub equation nombor tiga dia ada juga. Okay, so setiap satu ni kita perlu dapatkan dia punya value-value. Okay, untuk Meyerhof, NQ boleh boleh dikira melalui formula. NC pun boleh digunakan melalui formula dan boleh juga digunakan menggunakan formula tetapi boleh juga dapat daripada table. Okay. So DC pun ada, DQ pun ada dan D gamma pun ada. IC ni adalah inclination eh. Kalau dia incline, dia sengit. Okay. Pun ada formula-formula dia juga. Okay. So maknanya Meyerhof lebih komprehensif banding dengan yang lain. Okay. So ni adalah table bagi Meyerhof. Okay. Dia ada phi kosong. Mana phi value. Ada NC dengan NQ dan N gamma. Okay. Dia berbeza dengan terzagi. Kalau terzagi bagi NC, dia bersama dengan 5.7. NQ 1, N gamma kosong. So dia ada beza sedikit lah. Kalau Meyerhof, dia 5.14. NQ sama, N gamma pun sama. Okay, yang lain semua ada beza-beza. Okay. So kalau awak nak gunakan terzagi, guna table terzagi untuk dapatkan NQ, N gamma dan NQ. Kalau nak gunakan Meyerhof, gunakan table Meyerhof. Eh. Okay, janganlah awak guna Meyerhof tapi awak gunakan NC, NQ dan N gamma daripada terzagi. Okay. Okay. Tengok pada satu contoh ni. A rectangular foundation 2 times 4
is to be founded at a depth of 1 meter below the surface of soft clay with unit weight 20. Okay. So if the soil parameter C equal to 24 and phi equal to 0, determine the ultimate bearing capacity of the foundation. Okay. Okay, ultimate bearing capacity at safe, at allowable, semua sama. Formulas, but formulas boleh digunakan untuk Meyerhof dan Terzaghi juga. Okay. So, apa perlu kita buat? Kita gunakan rumus Terzaghi, rumuskan Meyerhof dan kita masukkan saja parameter yang berkenaan. Okay. So, dia lebih straightforward. Okay, maknanya kita tahu formula, kita masukkan saja dalam formula dan input yang diberi. Okay. So NQ, NC dan N gamma sekian sekian sekian. Okay. So kita kira untuk SC, SQ dan N, S gamma. Okay. So just masukkan saja segala input, dapatlah SC 1.1, SQ 1, S gamma 0.8. Okay. So saya lajukan sikit eh. Sebab kau tak penat juga nak ulang-ulang. Okay, DC masukkan saja, dapat 1.2, di Q1, di gamma 1. Okay. So, inclination. Okay, due to no inclination, dude. Therefore, alpha bersamaan dengan kosong. Okay, eh. Saya ulang balik. Eh. So, eh, sorry. Okay. So contoh eh, mana kalau dia macam ni, okay, dia vertikal, alfa dia bersamaan kosong sebab tiada alfa. Kalau dia dalam keadaan menyinding, so this is the alfa, dia bersamaan dengan contoh 10. Okay, so kita masukkan 10 dalam formula yang ini. So alfa diambil berdasarkan daripada vertikal, bukan daripada horizontal. Contoh soalan, dia akan bagi soalan yang agak tricky, dia bagi nilai yang ini. Bersamaan dengan 75. Contoh eh. Okay. Awak pun masuk saja 75 kat sini. Totally silap. Sebab alpha diambil daripada yang ini. Okay. So alpha bersamaan dengan 15 dalam kes yang ini. Okay, kira lah. So kalau tiada incline, automatic semua bersamaan dengan 1. So tak perlulah awak nak kira equation IC dengan IQ ataupun I gamma sebab memang dah kosong, memang bersamaan dengan 1. Okay, so masukkan semua formula, dapatlah QU, Q net, QU tolak gamma D, Q safe, Q net bagi dengan effective safety campur dengan unit weight times dengan D. So dapatlah 74.3. Okay. That is for first example bagi Meyerhof. Okay. So ada contoh yang lain. Meyerhof and Hansen. Okay. So biasalah setiap rumus dia akan cuba untuk improvise. Okay. So bagi Meyerhof and Hansen ni, dia improvise dengan improvise the N gamma. Okay. So N gamma bersama dengan 1.5 campur NQ tolak 1 tangent 1.5 times dengan pi. Okay. Which can be applied to a straight footing only. Okay. So ada pula limitation Hansen disebut. Yang mana N gamma ni hanya boleh digunakan untuk straight footing. Okay. Okay. Dia pun bagi contoh. Okay. A straight footing is 2 meter wide and is founded at the depth of 3 meter in a soil of unit weight 19.3 with C equal to 10 and phi equal to 25. Using factor safety of 3, determine the value of the safe bearing capacity of the foundation. Okay. So, benda yang repeat balik, cuma kita diperkenalkan dengan N gamma daripada untuk straight footing. Okay. NC, NQ boleh dapat daripada table. Okay. Manakala N gamma kita gunakan khas untuk straight punya footing punya problem. Okay. So then kita kira. Okay. Perhatian,
untuk strip footing, berhati-hati untuk L awak. So kalau strip footing tidak diberi nilai L, apa perlu kita buat? Kita assume L terlampau besar. Apabila L terlampau besar, semua yang ini akan bagi nilai yang terlampau besar ataupun besar, mana-mana value dibagikan dengan yang terlampau besar, dia bersamaan dengan kosong. So automatic SC awak bersamaan dengan 1. Okay. So L awak semua automatic akan memberi nilai infinity. Okay. So berhati-hati, maknanya kena tahu kalau untuk strip footing menggunakan mana-mana formula. Okay. Kalau especially untuk formula Mayerhof, L dia bersamaan dengan infinity. Okay. Faham eh? Okay, so yang ini semua sama, straightforward. Ini dapatlah DC, DQ dan D gamma. Okay. Sama juga, tiada inclination. So, dapatlah IC, IQ dan I gamma sama satu. Dan QU, ADM sama 1588. Okay, Q net 1530. Manakala Q safe 567.9. Okay. So maknanya Hansen memperkenalkan N gamma bagi strip foundation menggunakan rumus Mayerhof. Okay. Okay. Apa yang kita belajar sebelum ni, dia tiada effect of groundwater on bearing capacity. Okay. Now kita akan tengok macam mana kalau untuk kita kira bearing capacity jika ada nilai groundwater ataupun ada kehadiran groundwater. Okay. Jika ada kehadiran groundwater akan menyebabkan soil yang berada di bawah air akan mengalami submerge. Okay. So kalau dia mengalami submerge, dia akan ada unit weight dalam keadaan fully saturated. Okay. So kalau dia dalam keadaan fully saturated, maksudnya dia akan perlu dikira menggunakan effective unit weight. Okay. So this is effective unit weight. Okay. So untuk dapatkan effective unit weight of water akan di unit weight of saturated akan ditolak dengan unit of water, so kita dapatlah effective unit weight. Okay, if the water table is below the footing base, the water table assume to have no effect and the soil full unit weight should be used. Okay. Okay, dalam kes yang ini dia ada syarat pula. Okay. Okay, awak imagine ni awak punya ground. Okay, so ni footing awak pada size B. Okay. Dan water awak terletak. Ni water awak eh. Okay. Melebihi daripada B. Contohlah dia akan jadi 1.5 B. Okay. So dalam kes yang ini, kita mengabaikan the effect of the groundwater level sebab dia terlampau jauh. Okay. Kalau kes groundwater level dia kurang daripada B, kalau kes ni contohlah kita ambil yang mudah 0.7B dia punya dalam dia. Okay. So dalam kes yang ini groundwater level diambil kira. Okay, nanti saya tunjukkan dia punya calculation Okay. Sebab dalam buku Dr. Kamarudin ada contoh. Nanti kita akan pergi contoh Dr. Kamarudin kemudian Tapi saya nak bagi tahu awal-awal bahawa groundwater level mainkan peranan untuk bearing capacity punya calculation. Okay.
Okey. Ni contoh, okey, senang cerita, dia ada tiga keadaan groundwater level. Groundwater level lebih tinggi daripada footing base. Okey, contoh yang pertama eh. Ni awak tengok betul eh. Okey, contoh yang pertama, sorry lah, dia tak tahu kenapa dia tiba-tiba keluar yang belah kiri ni. Okay. Groundwater level dia ada di antara ini. Saya tulislah H. Okay. Keadaan kedua, Allah tak nanti. Sorry. Groundwater level dia berada pada kedalaman H, B. Okay. Dan nombor tiga, groundwater level dia berada jauh, yang mana lebih besar daripada lama, sorry tak nanti. Macam ni, saya nak tunjuk ni. B. Okay. So, these tiga keadaan saya akan bincangkan nanti dalam contoh Dr. Kamarudin. Okay. Macam mana kita nak settlekan ataupun nak fahamkan calculation dia eh. Okay. So, dalam contoh yang ini. Okay. A street footing of a bridge 2.5 meter is to be founded at a depth of 2 meter in a well-drained compacted sand, having the unit weight saturated equal to 20, with C 0 and phi equal to 35. Okay. Assuming the water table may rise to the surface and adopting a flat safety of, determine the bearing capacity, safe bearing capacity using analysis. Okay. So untuk groundwater table, dia boleh digunakan sama ada Terzaghi dan juga untuk Meyerhof. Dua-dua boleh menggunakan approach jika ada groundwater table. So dalam contoh yang ni, kita fokus kepada Terzaghi. Okay. Saya rasa soalan ni awak faham, air telah naik sampai ke surface. Street footing tersebut tanam 2 meter di bawah permukaan tanah. Dan tanah tersebut adalah tanah jenis clay. Sand. Okay, saturated 20, C 0, phi 35. So berapa nilai safety, safe bearing capacity eh? Okay. So first of all, dapatkan nilai NC, NQ dan N gamma. Berdasarkan daripada contoh yang ini, phi value bersamaan dengan 35. Okay, so dah dapat. Okay. Second, disebabkan semua dalam keadaan tenggelam, okay, dan sebenarnya kapasiti bagi tanah diambil kira menggunakan effective stress saja, okay, maka kita kena kira berapa nilai effective unit weight bagi tanah tersebut dengan saturated tolak dengan unit weight of water. Dalam kes yang kita ni, satu unit weight saturated 20, okay. Kalau kita assume unit weight of water bersamaan dengan 9.81, okay. So kita akan dapati lebih kurang 11 something lah, ataupun 10.29 eh, yang akan digunakan untuk mewakili unit weight. Okay. So C and C automatic lah. Tiada, sebab tiada nilai C. So kosong. Okay. Unit weight efektif digunakan eh. 20 tolak 9.81, sebab yang hanya boleh menahan beban daripada beban daripada kolom adalah datang daripada tanah. Okay, so kita hanya guna efektif. Maksudnya efektif ni adalah
kekuatan yang mampu ditanggung oleh tanah dengan menolak nilai air. Yang ini awak dah belajar masa geoteknik 1. Saya takkan ulang balik. Okay. So 20 tolak 9.81. Okay. Darab 2 adalah kedalaman bagi Z tersebut. Darab 41.4. Okay. 0.5. Darab dengan efektif unit weight. Darab dengan 2.5. Dan darab dengan 42.4. So dapat 1384. Okay. Dalam kes yang ini, dia sebenarnya mewakili keadaan yang first ni. Okay. Yang mana air dia adalah paling tinggi ataupun menjejak pada surface. Okay. So 1384. Okay. Lepas itu Q net equal to QU tolak efektif darab dengan D. Okay, dapatlah 1363. Semua mesti digunakan efektif sebab hanya soil saja yang mampu menanggung beban daripada tanah, daripada kolam. Okay. Dan satu lagi, nilai NC, NQ dan N gamma datang daripada nilai P. Okay. P tidak ada di dalam air. So kita kena eliminate air dalam kita punya calculation. So dapat 1.6. Okay. Dan Q safe seperti biasa, Q net over factor safety campur dengan unit weight efektif darab dengan D. So dapat 474.9. Okay. Okay. Yang ini sekadar untuk saya apa, saya terangkan. Okay. Sebab saya rasa dalam contoh Dr. Kamarudin dia tak bincang, saya tengok balik tapi saya terang dulu lah. Okay, kalau dalam contoh Dr. Kamarudin saya rasa tak ada dibincang dengan detail untuk effect of eccentric loading of bearing capacity. Kalau ada pun saya terangkan juga lah. Okay. Saya tak check lagi Dr. Kam, saya lupa tak check contoh Dr. Kamarudin. Okay. Dalam kes yang ini, kita imagine load yang akan dikenakan bukan berada di center. Dia berada a little bit far from the center. Okay. Kalau contoh daripada side view, contoh eh. Okay. Kalau dalam keadaan biasa, dia berada di sini. Okay. So dalam keadaan yang adanya disebabkan dia tidak boleh dielakkan, okay, dia perlu berada di shift a little bit far from the center. Contoh mungkin ada dalam sini. Okay. So kita kena kira berapa nilai yang boleh dibenarkan. Allowable E nama dia. So kita istilahkan sebagai eccentricity E. Okay. So berapa nilai E yang boleh dibenarkan? Maksudnya kalau nilai E tersebut melebihi daripada dibenarkan, dia akan ada masalah ke atas kita punya foundation. Dia akan mengalami overturning lah sebab dia tak akan ada di center. So kalau melebihi daripada nilai dibenarkan, dia tidak efektif dan dia tidak disyorkan. Okay. Dalam masa yang sama, kita kena kira berapa nilai efektif length yang hanya bertindak apabila dikenakan loading. So untuk dalam kes yang ni, nilai baru bagi area ataupun nilai baru bagi length dengan width adalah L tolak 2E bagi L efektif, B efektif B tolak 2E. Okay. So dalam erti kata lain, area baru kita akan menjadi area efektif iaitu L efektif times B efektif jika berlaku eccentricity punya case. Okay. Okay. Ni contoh. A continuous footing is 1.8 meter wide and is founded at a depth of 0.75 meter in a clay soil of unit width 20 with C
equal to 30 and phi equal to 0. The foundation is to carry a vertical line load which with at a distance of 0.5 meter from the center. Okay. Determine the value of the safe bearing capacity using Mayhoff analysis by taking factor of safety equal to 3. Okay. So dalam kes yang ini, kalau tengok pada side punya view, okay, 1.8 adalah lebar bagi street footing tersebut. Okay, kalau center dia di sini, dia adalah 5 meter far. Okay, maknanya E dia bersamaan 0.5. Okay, E bersamaan dengan 0.5. Okay. So berapa nilai safe bearing capacity? Okay. So kita start to calculate. Okay, from bearing capacity. Okay, dalam kes yang ni street footing dia hanya berlaku pada satu direction jelah. Direction direction of B sajalah. Okay, dia tak akan berlaku pada direction L. Okay. Sebab dia street footing. Kalau square rectangular, dia boleh berlaku pada direction of B dan direction of L. Maksud saya, dia boleh jadi macam ni. Okay. Kalau ni center, okay, dia boleh jadi kat sini. Eccentricity dia. Maksudnya dia ada E pada, dipanggil E L. Dan dia ada E B. Okay. Kalau untuk slip footing dia hanya ada satu saja sebab dia terlampau panjang, maka dia hanya ada berlaku pada direction of contoh pada direction of EB saja. Okey. Contoh macam tu. Okay. So then kita do the calculation effective width of footing B minus 2B to E dapat 0.8. Okey. So all the calculation should follow the B new B, eh, the B effective. Okay. So 0.8 instead of 1.8 digunakan. Okay. Nah, itu maksud dia. Okay. So dapatlah 0.8 ni tapi bagi infinity satulah semua. Okay. So yang lain semua, okay, ni bagi 0.8 dapatlah, dia bukan bagi 1.8 ni. Eh, sebab kita menggunakan B effective. Okay. So awak kena ingat berhati-hati, eh, maknanya bukan gunakan B tapi menggunakan B effective. Okay. So that is for ni dan later on kita dapatlah QU 195.4. Saya laju kan. Q net dan Q safe. Okay. Okay. Okay, boleh dengar? Eh? Hello? Boleh, boleh. Okay. Loh, panjang sangatlah slide ni. Dia pun dah penat. Okay. So, saya lajukan sikitlah penerangan ni. Supaya awak faham, supaya apa, supaya awak boleh ulang balik sebenarnya. Kejap. Okay. So a foundation with 3 meter wide and 9 meter long is to be founded at the depth of 1 meter in the deep deposit of dense sand. The angle of shearing resistance of the sand is 35 and its unit weight is 19. The foundation is to carry a vertical line load which will add at a distance of 0.5 from the center. Determine the safe bearing capacity using Mayhoff analysis. If it's subject to a vertical line load
Okay, ni ada line load, vertical line load of 220 km per meteran together with horizontal line load of 50 km per meteran acting at the base of the foundation. Okay. So, soalan hampir sama. Semua agak tricky. Especially, dia dah beritahu 3 meter, 9 meter. Okay, saya dah beritahu awal tadi. Strip footing, dia punya nisbah ratio dia, jika antara contoh B, L, jika terlalu besar beza dia, 3 kali ganda, okay, kita akan istilah dia sebagai strip footing. Okay. Yang ni bukan nama sebagai rectangular sebab dia terlampau besar in term of dia punya panjang. Okay. So, this is, nanti kita tengok contohnya this is strip footing Okay. Satu lagi, kita tahu bahawa dia ada line load of 220. Okay. Allah, sorry tak antik. Dan dia ada horizontal. Okay, dia ada horizontal sama dengan 50. Dan dia ada vertical bersamaan dengan 220. Okay. So dalam kes yang ini, dia menggambarkan dia ada inclination loads. Okay. So kita kena cari berapa nilai inclination tersebut dan berapa nilai what we call as alpha. Sekali dapat kot. Kan? Sebab kita ada satu direction 220 dan satu direction pada 50. Okay. So kita tengok pada contoh yang ini. Okay. So dia punya E adalah 0.5 Dia dah beritahu ni this is 0.5. Okay. So first seperti biasalah dapatkan NC, NQ dan gamma berdasarkan daripada soal pi bersamaan dengan 35. Okay. So apabila 5 bersama 35, kita dapatlah NC, NQ dan gamma. Eccentricity of line load E bersamaan 0.3. Okay, then kita start effective width of the footing, kita kira macam biasalah. Iaitu B effective 2.4 kita dapat. Okay, masukkan ke dalam equation. Okay, tapi kes yang ini, dia still menggunakan the value of L. Okay. Okay, so kita lah. Okay. Dia kata kita nak assume dia sebagai alpha pun boleh disebabkan dia telah berpanjang dengan kita menganggap dia adalah strict foundation. So tak ada beza sangat in term of value. Kalau alpha bersama dengan, kalau infinity, kalau L bersama dengan infinity, dia akan bersamaan dengan 1. Kalau kes yang ni dia still menggunakan L bersama dengan 9. So dia dapat 1.19. Okay. So then for the rest, kira macam biasa DC, DQ dan D gamma. Okay. Yang ini yang dia nak kira berapa nilai alpha tersebut. Okay. So the foundation effectively acted upon by an inclined load was angled to a vertical load therefore. Okay. Kita nak dapatkan berapa angle tersebut. Kita kena menggunakan a tangent. Okay. So a tangent horizontal over vertical, so dapatlah alpha bersamaan dengan 12.8. Okay. Macam mana dapat tu? Okay. So kalau ini bersamaan dengan 220. Okay. Yang ini bersamaan dengan 50. Sorry lah. Okay. Ataupun macam ni lah, macam ni, ni. So, okay, yang kita nak cari yang ini. Okay. Guna tangent lah. Ni 50, ni 220. Dia macam ni sorry 50, 220. Okay. So, nak dapatkan alpha, gunakan tangent. Tangent so dapat 12.8. Okay, do the same calculation. So dapat 1336.6. Okay.
Then QNAP 138 dan QSAFE 464.5 untuk this eccentricity loading. Okay. Okay, ni settlement. Saya dah terang sebelum ni settlement 50 untuk send, 75 pun ada juga untuk clay. Differential settlement adalah bersama 12 mm while the angular distortion 1 over 500. Maksudnya the ratio antara satu perbezaan bagi mana-mana footing should not greater than 12. Okay, mana kat sini kosong, sini 12, dibenarkan. Okay. Ataupun dia mesti less than 1 over 500 punya. Perbezaan. Okay. Two type of settlement, immediate and consolidation. Yang ini awak boleh belajar, awak dah belajar masa teknik satu. Eh. Okay. Kalau immediate, once kita apply load, dia mengalami settlement. Okay. Dan kita biarkan lagi, dia akan mengalami consolidation. Okay. Process of pore water pressure dissipate from soil. Okay. Ini formula dia, elastic settlement. Saya tak akan ulas kat sini sebab yang ini awak dah belajar masa apa? Masa teknik satu. Okay. So B is the width of the footing. Q net is the pressure yang awak guna waktu design. Okay. Ataupun allowable load. Okay. E adalah elastic modulus to soil. 1 minus Poisson ratio times dengan alpha. Alpha ni akan normally akan depends untuk type of footing awak lah. So ni adalah contoh lah. Saya bagi contoh lagi lah. Maknanya kalau awak rasa awak terlupa dulu. So this is the equation kalau untuk immediate settlement. Walau bagaimanapun ini adalah untuk clay. Kalau untuk sand, lain formula dia pula. Dia menggunakan Shermerman punya approach. Okay. So sama juga contoh yang ini. Okay. Okay, then kita ada consolidation settlement yang ni lebih panjang. Primary, maknanya dia berlaku dalam masa yang panjang. Kita akan gunakan coefficient of volume compatibility times dengan stress increment times dengan soil thickness. Okay. Kalau kita menggunakan MV, this is the formula. Kalau kita menggunakan CC, okay, kita akan boleh gunakan untuk different type of condition of stress history. Itu saya takkan detail sebab awak dah belajar masa geoteknik satu. Okay. Okay, ini sekadar untuk awak refresh balik. Saya tak akan discuss lah ni. Sebab ni awak dah belajar masa geoteknik satu. Okay. Okay, yang ini pun awak dah belajar masa geoteknik satu. Sekadar ingat awak balik bahawa ada skema untuk dapatkan settlement pada foundation yang awak akan design nanti. So dia mesti mampu untuk menanggung load daripada load dan dia mesti mampu untuk menanggung settlement yang akan berlaku kemudian. So yang ini pun sama settlement yang berlaku. Okay, ni untuk dapatkan nilai CC dengan CR. Okay, so saya tak akan discuss benda ni sebab yang ni awak dah belajar masa geoteknik satu. Okay. So untuk slide, saya sudah complete discuss. So nanti kita akan masuk contoh Dr. Kamarudin. Mungkin satu ataupun dua. Dan kita akan sambung esok lah. Okay, so kita rehat dahulu. Dalam 4 suku kita sambung balik. So saya stop.